Tolong. Dekat cuba jual. Sini. Orang dah tutup jalan. Ilahillallah. Orang latih lain dia buat lain. Cikgu ni ah. Dah rekod dah. Apa pula waktu ni? Ya Allah. Ah, pergi. Naik je. Sambung. Dekat bawah tu. Sambung. Sambung. Terus je. Tak apa. Ikut tak apa. Sambung je. Tak apa. Pergi. Ya Allah. Pergi. Pergi dah cepat. Naik. Naik. Naik je. Okey.